friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat masakan ikut Thai style. Yes, bila kita dengar sahaja Thai food, memang apa yang kita rasa dia pedas, manis, masam, ya kan? Okey, so yang dish ini pun dia pedas, dia manis, dia tak masam, tapi very nice, hot and spicy chicken gravy. Okay, Panang Thai chicken they say. Okay, dia punya ingredient macam sama macam kita punya rendang, tapi bukan rendang tau, kita tak masukkan kerisik semua. So sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat Thai Panang curry. Jom. Okay, first kita tengok bahan-bahan untuk buat chili paste dulu ya. So di sini Lina ambil cili kering lebih kurang 6 tangkai cili kering. Okey, cili kering itu ikut kepedasan masing-masing ya. Cili ni pedas, so Lina kurangkan cili. Kalau cili tak pedas, you boleh lebihkan. And then 1 batang serai. Kita potong bahagian yang putih sahaja. Yang ni lengkuas, lebih kurang 3 cm lengkuas. 6 hingga 7 ulas bawang merah yang kecil. Okey, kita nak masukkan batang daun ketumbar. Okey, 3 batang daun ketumbar. Okey, daun akar batang saja ya, root saja. And then yang ni daun limau purut, lebih kurang 3 helai daun limau purut. Kita buang dia punya batang bahagian belakang tu, dan kita hiris halus macam ni. 4 ulas bawang putih, and then yang ini Zest kulit limau purut ya. Lina potong bahagian yang hijau saja ya, jangan potong yang putih tu, nanti pahit. Sikit cukup. Okey, lebih kurang anggaran macam 1 teaspoon lah. And then untuk tumis tu kita nak untuk kisar kita nak masukkan shrimp paste. Okey, belacan. Okey, and then serbuk ketumbar. Serbuk ketumbar tu 1 teaspoon, and then setengah sudu makan serbuk jintan manis. Okey, and then kacang tanah kita roast dulu ya. Kacang tanah 1 tablespoon. Okey, itu sahaja bahan-bahan. Bahan-bahan ini kita nak kisar dulu. Masa kisar tu Lina nak pakai hand chopper ni ya untuk kisar. Okey, sekarang kita masukkan air sikit-sikit ya. Okey, sekarang kita tengok. Okey, so kita grinding sampai dia jadi macam ni ya, paste. Okey, sekarang kita tengok bahan-bahan untuk tumis ya. Chili paste yang kita grinding.
Yang ni ayam dada. Lina ambil bahagian isi dada ya, 1 ketul tu. And then kita nak masukkan gula melaka. Okey, gula melaka tu lebih kurang 1 tablespoon. And then kita nak masukkan santan, minyak ikan lebih kurang 1 tablespoon dan garam secukup rasa. So sekarang bila kuali dah panas, kita tuangkan minyak dulu. Sekarang kita masukkan bahan yang kita tumis ya. Okay, sekarang kita kena tumis dia sampai dia pecah minyak. Okey, kawan-kawan. So sekarang Lina nak masukkan sedikit serbuk cili Kashmiri tau. Sebab untuk tambahkan color yang merah. Sebab Lina dah kurangkan cili kering kan. Nak masuk sedikit air ya. Air bilasan mangkuk blender tu. Okey, tengok sini. Memang dia dah naik bau, and then dah jadi garing. Sekarang kita masukkan ayam. Lepas dah mix well, sekarang kita masukkan santan. Okey, sekarang kita nak masak dia dengan tutup penutup. And then api tu biar rendahkan sikit. Okey, sekarang kita masak sampai ayam tu masak ya. Around 3 minutes. Okey kawan-kawan. So once dia dah jadi creamy, tengok dia pecah minyak semua, kita masukkan palm sugar. Dan kita masukkan fish sauce. Okey, garam tu kita masukkan jika perlu ya. Sebab fish sauce tu pun dah masin. Saya masukkan sedikit garam. Wow, so nice.
So much of flavor, you know. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.